Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar murid-murid yang dikasihi sekalian? Cikgu harap murid-murid semua berada di dalam keadaan sihat dan sentiasa bersemangat untuk meneruskan sesi pembelajaran. Nama cikgu Nurul Salimi binti Tahrim dan cikgu berkhidmat di SMK Cochrane, Kuala Lumpur. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan tajuk Pengangkutan di Malaysia Siri 1 Geografi Tingkatan 2. Sebelum cikgu terangkan lebih lanjut, mari kita lihat gambar yang ditayangkan. Masa yang diberikan 10 saat untuk murid-murid berfikir sejenak. Baiklah murid-murid, masa telah tamat. Apakah yang kamu boleh kaitkan berdasarkan gambar yang ditayangkan? Ya, bagus. Tepat sekali jawapan yang diberikan murid-murid berkaitan dengan tajuk yang kita akan pelajari pada hari ini. Murid-murid, pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan tajuk Bab 5 Pengangkutan di Malaysia Geografi Tingkatan 2. Murid-murid, mari kita lihat objektif pembelajaran pada hari ini, iaitu di akhir pembelajaran. Pertama, murid-murid dapat mengenal pasti jaringan, jalan raya dan jaringan landasan kereta api di Malaysia. Kedua, murid-murid dapat menentukan lokasi lapangan terbang antarabangsa dan pelabuhan utama di Malaysia. Ketiga, murid-murid dapat menerangkan dengan contoh tentang pengangkutan awam di Malaysia. Keempat, murid-murid dapat menghuraikan faktor-faktor yang mempengaruhi jaringan pengangkutan. Baiklah murid-murid, sekarang kita lihat kepada topik pembelajaran kita pada hari ini, iaitu jaringan jalan raya dan jaringan landasan kereta api di Malaysia. Tahukah murid-murid tentang jaringan jalan raya di Malaysia? Malaysia mempunyai jaringan jalan raya yang maju dan cekap. Jaringan jalan raya lebih tertumpu di pantai barat berbanding dengan pantai timur semenanjung Malaysia. Terdapat beberapa jenis jalan di negara kita, iaitu jalan raya persekutuan, jalan bandaran, jalan berturap dan jalan tidak berturap. Murid-murid sekalian, untuk pengetahuan, lebuh raya pula dibina untuk mempercepat dan memudahkan perjalanan dari satu lokasi ke lokasi yang lain. Murid-murid yang disayangi, bolehkah murid-murid menamakan jaringan lebuh raya utama yang terdapat di Malaysia? Murid-murid boleh merujuk kepada paparan peta jaringan lebuh raya utama di Malaysia yang ditayangkan. Ya, betul murid-murid. Untuk pengetahuan murid-murid, terdapat jaringan lebuh raya utama di Malaysia, iaitu lebuh raya utara selatan yang menganjur dari Bukit Kayu Hitam di Kedah ke Johor Bahru di Johor. Selain itu, terdapat juga lebuh raya Pen Bonio. Ia merupakan infrastruktur terbesar negara yang menghubungkan kawasan pedalaman dengan bandar-bandar di Sabah dan Sarawak. Cikgu harap murid-murid dapat mengingat dan mengetahui lokasi jaringan lebuh raya utama di Malaysia. Seterusnya murid-murid, mari kita lihat tentang jaringan landasan kereta api di Malaysia. Adakah murid-murid pernah melihat landasan kereta api? Ya, cikgu pasti murid-murid pernah melihat landasan kereta api di persekitaran kawasan tempat tinggal murid-murid. Murid-murid yang disayangi, untuk pengetahuan murid-murid,
Landasan kereta api yang pertama telah dibina dari Taipeng ke Port Well untuk mengangkut biji timah. Landasan sepanjang 13 km ini telah dibuka pada tahun 1885. Seterusnya, murid-murid, perkhidmatan kereta api di semenanjung Malaysia diuruskan oleh Kereta Api Tanah Melayu Berhad KTMB, manakala di Sabah oleh Jabatan Kereta Api Negeri Sabah. Murid-murid, sebelum kita meneruskan pembelajaran dengan lebih terperinci, cikgu ingin bertanya kepada murid-murid. Apakah yang dimaksudkan dengan bersepadu? Ya, betul. Pandai anak murid cikgu. Bersepadu bermaksud berkaitan erat, tidak terpisah dan berjalin. Seterusnya, murid-murid boleh merujuk kepada paparan peta jaringan landasan kereta api di Malaysia yang ditayangkan. Murid-murid sekalian, berdasarkan peta tersebut, terdapat landasan kereta api utama di semenanjung Malaysia yang menganjur dari Padang Besar Perlis ke Johor Bahru, Johor. Selain itu, terdapat juga landasan kereta api dari Tumpat Kelantan menganjur ke Gemas, Negeri Sembilan. Untuk makluman murid-murid, stesen kereta api Gemas merupakan stesen persimpangan antara pantai timur dengan pantai barat semenanjung Malaysia. Murid-murid, cikgu ingin menanyakan soalan, mengapakah tidak terdapat perkhidmatan kereta api di negeri Terengganu dan Sarawak? Cuba murid-murid fikirkan. Ya, betul. Murid-murid, bagusnya jawapan kamu. Untuk pengetahuan murid-murid, terdapat jawapan yang lebih tepat, iaitu landasan kereta api tidak terdapat di negeri Terengganu dan Sarawak kerana pantai yang berpaya, kawasan pedalaman yang bergunung ganang dan kebanyakannya penduduk tertumpu di sepanjang sungai. Seterusnya, murid-murid, mari kita lihat subtajuk 5.2 pengangkutan udara dan air di Malaysia. Murid-murid, untuk pengetahuan murid-murid, Malaysia mempunyai sistem rangkaian lapangan terbang domestik dan antarabangsa yang lengkap, moden dan bertaraf dunia. Cikgu mahu bertanya, bolehkah murid-murid senaraikan lapangan terbang antarabangsa yang terdapat di Malaysia? Betul tu murid-murid. Tepat sekali jawapan murid-murid. Cuba murid-murid perhatikan peta lokasi lapangan terbang antarabangsa di Malaysia. Dan lihatkan lokasi tersebut. Murid-murid, Malaysia mempunyai 6 lapangan terbang antarabangsa, 16 lapangan terbang domestik dan 18 padang terbang. Data ini daripada sumber Kementerian Pengangkutan Malaysia 2017. Seterusnya, untuk pengetahuan murid-murid, di Malaysia terdapat lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang atau dikenali sebagai lapangan terbang antarabangsa Bayan Lepas, dan lapangan terbang ini adalah kedua terbesar di Malaysia untuk operasi bandar sekitar Malaysia. Bagi lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA, ia merupakan satu hub penerbangan terpenting di rantau Asia Tenggara. Lapangan terbang ini merupakan lapangan terbang utama di Malaysia dan merupakan terbesar di negara ini. Lapangan terbang ini terletak di daerah Sepang, Selangor. Seterusnya, murid-murid, lapangan terbang antarabangsa Langkawi
merupakan lapangan terbang yang terletak di Pulau Langkawi di negeri Kedah, iaitu di Padang Mak Sirat di bahagian barat daya Pulau Langkawi. Murid-murid, seterusnya terdapat juga lapangan terbang antarabangsa Senai ataupun dikenali lapangan terbang antarabangsa Sultan Ismail yang terletak di Senai, daerah Kulai, Johor. Ia merupakan sebuah lapangan terbang dan kelima tersibuk di Malaysia. Selain itu juga, murid-murid, terdapat lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu terletak kira-kira 8 km dari bandaraya Kota Kinabalu, ibu negeri Sabah. Ia merupakan lapangan terbang kedua paling sibuk di Malaysia. Seterusnya, murid-murid, terdapat juga lapangan terbang antarabangsa Kuching yang terletak di Bandar Kuching, Sarawak. Ia merupakan lapangan terbang utama negeri tersebut dan juga merupakan sebuah pangkalan udara bagi tentera udara diraja Malaysia. Murid-murid, mari kita teruskan dengan tajuk pelabuhan utama di Malaysia. Murid-murid, cikgu ingin bertanya, bolehkah murid-murid senaraikan pelabuhan utama yang terdapat di Malaysia? Ya, tepat sekali jawapan murid-murid. Negara kita Malaysia mempunyai 6 pelabuhan utama, iaitu Pelabuhan Pulau Pinang, Pelabuhan Klang, Pelabuhan Tanjung Pelepas, Pelabuhan Kuantan, Pelabuhan Kontena Teluk Sepangga dan Pelabuhan Bintulu. Mari kita lihat peta pelabuhan utama di Malaysia. Perhatikan ya, murid-murid. Murid-murid, sebenarnya pelabuhan merupakan rangkaian pengangkutan yang penting untuk urusan perdagangan. Ciri-ciri pelabuhan iaitu terletak di kawasan perairan yang terlindung, mempunyai jaringan dengan kaedah pengangkutan yang lain dan mempunyai jaringan dengan pelbagai aktiviti dan perkhidmatan sokongan. Seterusnya ialah Pelabuhan Pulau Pinang. Ia merupakan pelabuhan laut dalam dan merupakan pintu masuk ke Semenanjung Malaysia. Pelabuhan ini terdiri daripada terminal di sepanjang selat Pulau Pinang. Selain itu, ia merupakan pelabuhan tersibuk ketiga di Malaysia dari segi kargo dan untuk penghantaran kapal pesiaran. Pelabuhan ini kekal sebagai pelabuhan utama dan hub trans perkapalan di utara Malaysia dan mempunyai perkhidmatan feri dan marina. Seterusnya, Pelabuhan Klang merupakan pelabuhan utama yang dikenali sebagai pusat muatan negara untuk kontena tempatan dan serantau. Ia terdiri daripada 2 terminal, iaitu North Port dan West Port. Pelabuhan ini terbesar dan tersibuk di Malaysia. Pelabuhan Klang menawarkan kemudahan-kemudahan perkhidmatan yang serba lengkap dan tercanggih untuk mengendalikan sebarang jenis dagangan. Murid-murid, seterusnya adalah Pelabuhan Kuantan. Ia merupakan pelabuhan utama di bahagian pantai timur Semenanjung Malaysia. Pelabuhan ini mengendalikan kargo dan menyediakan perkhidmatan pemunggahan, penyimpanan dan penyerahan bagi pukal kering, pecah pukal, pukal cair dan kargo berbahaya. Murid-murid, sekarang kita lihat pula tentang Pelabuhan Tanjung Pelepas, iaitu terminal kontena paling canggih di Malaysia. Ia merupakan pelabuhan yang kedua di negeri Johor dan pelabuhan muatan pindah kapal utama di Malaysia. Pelabuhan ini mendapat
pengiktirafan sebagai Process Compliant Port Terminal of the Year 2017 dari Global Ports Forum. Murid-murid seterusnya ialah Pelabuhan Kontena Teluk Sepangga dekat Kota Kinabalu. Ia adalah pelabuhan khusus untuk mengendalikan kontena. Di pelabuhan ini, hampir 70% operasi kontena bagi seluruh Sabah. Pelabuhan ini dijangka menjadi peneraju utama pusat kegiatan kargo antarabangsa. Selain itu, terdapat Pelabuhan Bintulu yang terletak di Tanjung Kindurong, Sarawak. Ia merupakan laluan tunggal ekspor utama negara iaitu gas asli dan cecair. Baiklah murid-murid, sebentar tadi kita telah mempelajari pengangkutan darat di Malaysia serta pengangkutan udara dan air di Malaysia. Cikgu harap murid-murid dapat menguasai dengan baik. Murid-murid, sekarang kita akan masuk subtajuk 5.3 iaitu pengangkutan awam di Malaysia. Berdasarkan pengetahuan sedia ada murid-murid, berikan contoh pengangkutan awam yang terdapat di Malaysia. Bagus, tepat sekali murid-murid. Murid-murid, contohnya ialah bas, teksi, LRT, MRT, kapal terbang dan feri. Sekarang kita lihat pula tentang pengangkutan awam di Malaysia, iaitu pengangkutan awam darat, air dan udara. Sebelum meneruskan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu ingin bertanya murid-murid maksud pengangkutan awam. Pandai murid-murid, bagus. Pengangkutan awam bermaksud sistem pengangkutan yang mana penumpang tidak bergerak menggunakan kenderaan sendiri. Pengangkutan awam juga dikenali sebagai pengangkutan umum dan biasanya diatur untuk menawarkan perkhidmatan berjadual dalam laluan tetap tanpa penempahan. Mari kita lihat paparan slide tentang pengangkutan awam darat. Pengangkutan ini boleh dibahagikan kepada dua, iaitu jalan raya dan jalan kereta api. Pengangkutan awam yang menggunakan jalan raya merujuk kepada bas, teksi dan grab car. Bagi ketersampaian penduduk dalam memudahkan urusan pengangkutan, ia boleh menggunakan e-panggilan dengan menempah atau memesan kereta, teksi, limosin atau pengangkutan awam yang lain melalui komputer atau peranti bergerak. Seterusnya, pengangkutan awam yang menggunakan jalan kereta api iaitu LRT, MRT dan ETS. Pengangkutan ini menggunakan rel bersepadu iaitu rel berat. Rel berat ini digunakan untuk pengangkutan penumpang antara bandar dan muatan serta pengangkutan awam. Antara pengangkutan yang menggunakan rel bersepadu ialah monorel, KTM, komuter, KTM antara bandar, transit aliran ringan LRT, transit aliran masa MRT, KLIA Express, KLIA Transit, ERL dan perkhidmatan tren elektrik ETS. Murid-murid, dengan menggunakan pengangkutan awam, pencemaran udara dapat dikurangkan terutamanya di kawasan Lembah Kelang. Murid-murid, seterusnya kita lihat pengangkutan awam air iaitu feri dan bot ekspres. Perkhidmatan pengangkutan ini biasanya akan ditawarkan kepada penduduk setempat atau pelancong.
Contohnya untuk ke Pulau Langkawi, mesti menggunakan feri. Murid-murid, akhir sekali ialah pengangkutan awam udara iaitu kapal terbang. Pengangkutan ini merupakan satu perkhidmatan untuk mengangkut penumpang dari semenanjung Malaysia ke Sabah dan Sarawak. Seterusnya kita lihat subtajuk 5.4 iaitu faktor-faktor yang mempengaruhi jaringan pengangkutan di Malaysia. Murid-murid, bolehkah murid-murid berikan faktor-faktor yang mempengaruhi jaringan pengangkutan di Malaysia? Ya, betul jawapan murid-murid. Bagus! Murid-murid, sekarang kita lihat pula faktor-faktor yang mempengaruhi jaringan pengangkutan di Malaysia. Pertama, bentuk muka bumi. Kedua, kemajuan teknologi. Ketiga, dasar kerajaan. Dan keempat, kegiatan ekonomi. Cuba lihat paparan slide. Bentuk muka bumi. Terdapat empat bentuk muka bumi iaitu tanah tinggi, tanah pamah, lembangan sungai dan pinggir laut. Murid-murid, untuk pengetahuan murid-murid, kawasan tanah tinggi adalah sukar untuk pembinaan jaringan pengangkutan kerana menelan kos yang tinggi. Mari kita lihat tentang tanah pamah. Tanah pamah adalah rata dan sesuai untuk pembinaan jaringan pengangkutan. Maka, kos pembinaan jaringan jalan raya adalah rendah. Selain itu, terdapat juga bentuk muka bumi lembangan sungai. Di kawasan ini, pembinaan jaringan pengangkutan di kawasan berpaya menelan kos yang tinggi kerana kawasan tersebut perlu ditambak dan dibina jambatan. Bentuk muka bumi seterusnya ialah pinggir laut. Bagi kawasan pinggir pantai yang berteluk, ia sesuai dijadikan pelabuhan kerana keadaannya yang terlindung dan dalam. Murid-murid, sekarang kita lihat pula faktor kemajuan teknologi. Adanya kemajuan teknologi, maka pembinaan terowong smart yang boleh berfungsi sebagai saliran air semasa berlakunya hujan lebat di sekitar Kuala Lumpur dan berfungsi untuk laluan kenderaan. Seterusnya, pembinaan jambatan Sultan Abdul Halim Muazzam Shah di Pulau Pinang yang merupakan jambatan terpanjang di Malaysia, 24 km. Selain itu, terdapat pembinaan lebuh raya Timur Barat yang merentasi tanah tinggi dan sungai. Selain itu, laluan bawah tanah bagi projek MRT yang menggunakan teknologi tinggi. Bagi murid-murid di sekitar Lembah Kelang, mereka biasa menggunakan perkhidmatan MRT bagi memudahkan perjalanan dan menjimatkan masa. Contohnya, MRT Stesen Cochrane adalah laluan bawah tanah. Cuba lihat paparan slide seterusnya, ialah dasar kerajaan. Terdapat perkhidmatan perkongsian mobiliti yang semakin meluas dengan perkembangan platform perkongsian kereta dan e-hailing. Secara tidak langsung, ini bakal mengubah corak penggunaan keseluruhan rangkaian pengangkutan awam. Seterusnya ialah bidang keberhasilan utama negara NKRA bertujuan untuk menambah baik pengangkutan awam bandar. Selain itu, kerajaan Malaysia memperuntukkan RM55 bilion untuk pelaksanaan projek East Coast Rail Line ECRL yang menghubungkan Lembah Kelang ke Pantai Timur Semenanjung Malaysia dalam pembentangan bajet 2017. Terdapat juga dasar penswastaan seperti pembinaan lebuh raya utara selatan oleh PLUS Berhad dan
keberkhidmatan LRT serta bas oleh Prasarana Malaysia Berhad untuk meningkatkan kemajuan pengangkutan di Malaysia. Seterusnya, kita lihat tentang kegiatan ekonomi. Jaringan pengangkutan dibina di kawasan yang terdapat sumber mineral seperti Kertih dan Bintulu untuk memudahkan kerja penghantaran bahan, pemprosesan dan pemasaran sumber petroleum ke tempat lain. Seterusnya, untuk pengetahuan murid-murid, jaringan pengangkutan juga dibina di kawasan pertanian untuk memudahkan penghantaran dan pemasaran hasil pertanian. Akhir sekali ialah kawasan yang giat dengan kegiatan ekonomi seperti perniagaan, perdagangan, perindustrian dan perlombongan mempunyai jaringan pengangkutan yang padat seperti Lembah Kelang, Georgetown dan Ipoh. Kita telah selesai mempelajari tajuk pengangkutan darat di Malaysia, pengangkutan udara dan air di Malaysia, pengangkutan awam di Malaysia dan faktor-faktor yang mempengaruhi jaringan pengangkutan di Malaysia. Murid-murid, sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya!